Kan, jom buat wedding video, tag video, nama pengantin. Okay? Kita gunakan. Ha, kita gunakan. Kita import file. Kita pergi footage. Kita ambil kamera, kita ambil gambar satu. Klik. Klik video. Open. Kita drag bawah. Kita gunakan auto effect. Kita gunakan transform, fit to comp. Tengok. Okay. Ini kamera. Satu kita buat color sikit. Mana color? Video copilot. Kita gunakan effect color. Color correction. Kita pakai exposure. Kita pakai saturation. Kita nak kena color. Kita pakai 33. Okey, cantik. Kita nak berapa second? Suara saya dirakam. Kita nak mungkin 5-7. Kita ambil 7 second lah. Kita tekan end. Jalan. Sebelum tu kita tengok dia punya itu frame rate. Kita pakai 60 second frame rate. Pakai 10 second. Sini lah. 10 lah, 10 eh. 10 ke? 10, kita gunakan komputer. Jalan. Okey, cantik. Kita komisar. Add to the queue. Sampai jalan. Stop. Add to render queue. Add to render queue. Pakai JPEG file. Okey. Kita tekan download. Kita save file. Save file. Nama file dia. Wedding. Kita tekan dua kali. Save. Kita render. Render. Kita render file. Render. Tunggu dia habis jalan. Dia berjalan-jalan sampai ke sini. Seterusnya. Cacat. Okey. Kita on file. On file. Kita masuk. File. New project. Kita pakai motion tracker. Kita gunakan Cinema 4D. R7. Bukan, kita pakai i90. 7 tu Ronaldo kan? Cristiano Ronaldo. Wah ha ha ha. Kita buka wedding. Tekan composition. Kita tukar file besar sikit. Nampak gambar. Open. Kita open. Kita taruh resampling. Kita naik atas. Terang. Kabur. Penuhkan. Resampling. Tekan. Tengok aja, bukan buat. 2D tracking. Tekan. Mana footage? Tekan 2D tracking. Auto track. Tanda mark. Tanda mark. Kita tekan mode project. Kita pakai 60. Kita pakai 60. Yeah, 60. Yeah, 60. Yeah. Jangan macam Samdol. Kita buat kerja. Wah, ha, ha. Kita file 500. 569. 569. 569.
Okey, 5, 6, 9, kita tukar kepada auto render, kita pakai ABI, kita output all frame 60 second. Bagus, kita pakai. Sekarang kita pakai. Kita buat dia punya tracking, okey? Track. Create auto track. Kita ambil dalam 49 lah. Kita ambil ni, tekan ni. Kita nak letak gambar, kita track sini. Ni tak payah, okey? Kita tekan. Auto track. Jalan. Terus jalan, ha? Terus jalan. Ini 3D solver sudah habis. Kita tekan motion tracker. Kita tekan right click. Kita tukar nama, position, constraint. Tekan anak panah. Kita nak buat dia punya text. Text layer. Ha? Tracking, kita buat tracking dia dulu. Ha, buat tracking dulu. Kita pakai planar. Bukan, kita pakai vector. Vector ni, benda ni nak bagi dia punya objek. Itu objek, tak ada goyangnya. Kita pakai planar. Kita pakai planar. Kita buat dalam satu. Satu, dua, dan tiga di atas. Okey. Nampak dia tak goyang. So kita masuk ini plane. Kita kecilkan plane. Masukkan plane, kita pusing. Kita rotate plane. Kita kasih rotate, pusing dia. Ya, kasih pusing kepala hot. Kasih pusing masuk dalam. Kita scale. Scale file. Besar sangat. Kita pakai 0. Kita masuk bagi dia boleh scale. Okay. So, kita pusing sikit. Ni kasih tutup. Nak sama. Bolehlah. Kita pakai more graph. Kita buat dia punya text. Kita pakai text layer. Mana text dia? Tak masuk. Kita kasih masuk objek. Itu objek taruh dalam. Tekan on. So, kita kecikkan. Kita pakai scale file. Kita pakai scale file. Kita pakai kecikkan. Tukai objek. Kita kecikkan copy, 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 copy. Paste. Kita naikkan sini. Kita naikkan. Berat lah. Objek. Kita pakai kecikkan. Kecikkan. Kecilkan. Kita pakai height. Pakai height. Kita tak sama ni. Kita dekat kan. Kita tolak depan sikit. Dia punya depth. Itu depth. Kasih nipis. Kasih nipis. Taruh atas. Taruh atas. Tekan. Nampak? Dia berjalan, bergerak. Dia tak bergerak, nampak? So, tag ni kita taruh sini. Bila kita nak hilangkan, kita pakai Octane. Ni Octane Render. Octane Render. Kita pakai material. Kita create material. Shader Octane Material. Tekan dua kali. Kita tekan, pakai, come on. Kita shadow
Okey. Kita pergi material. Material motion tracker, kita pergi dekat footage, kita pakai background. Bila kita render, nampak dia warna macam ni. Kita buat magic. Tengok. Tada, nampak. Okey. Tag ni kita tolak tepi. Okey. Clear, nampak. Kita pakai rotation R. Pakai rotation R. Rotation R. Tegak kan. Nampak huruf dia condong. Center betul-betul. Boleh lah. Ha? So kita adjust lagi. Kita tukar depth. Depth ke bawah. Kita belakang sikit. Kita pakai XYZ. Kita pakai ke belakang sikit. Ke depan. Kita ke bawah. Oh, bawah sangat. Kita tolak ke bawah. Ye tolak ke bawah. Kita tolak ke bawah. Okey. So kita tukar nama dia. Nama pengantin dia perempuan. Misal kata nama dia apa? Tina, kita letak nama Tina, nama pengantin Tina. Tina Turner. Enter. So kita enter dalam Cinema 4D, tukar nama. So kita tak suka, kita tukar nama lain. Kita tukar nama, kita pergi fun text. Fun text ni kita tukar agensi FB. Nama dia Tina Turner, bukan penyanyi. Artina binti Atono, I don't know. So kita tukar kepada Bevel Alpha. Kita masuk. Kita balik. Kita masuk atas. Kita masuk ke bawah. Okay, kita tukar nama dia Solid. Drag, kita on solid Tina. Alright, kita pakai cap. Kita pakai fillet cap. No. Fillet cap. No. Cap. No. Tak boleh ya. Fillet concave. Kita ada half circle. Yeah. Kita ada two step. Kita ada energizer. Kita ada pakai linear. Kita ada concave. Kita tak boleh pakai. So kita pakai biasa lah, standard. Kita pakai cap. Kita pakai fillet cap. Fillet cap. Fillet cap. So kita gunakan fillet cap. Juara YouTuber Malaysia jatuh kepada Rizal Harun. Oh tidak. Kita tutup. Ya. Panas. Panas melanda. Cap. Terus berjalan. Tidak guna berjalan. Kita duduk rumah. So, kita buat dia punya color. Jatuh kepada Octane. Bukan Octane. Kita taruh color. Shader, Octane. Kita pakai Octane material. Kita tekan dua button. Kita masuk diffuse, kita tukar kepada glossy. Kepada glossy, kita tukar color. Tukar color, kita masuk OK, cantik, lawa. Masuk baik. Pam, nama dia merah. Nama merah macam orang apa, kau tahu merah ni. Orang Cina kan. Kita tukar color warna biru.
Warna hijau kurang menawan, pakai warna biru. Tina, kita pakai objek. Light, obtain daylight. Kita tukar light kepada obtain area light. Kita gelapkan dia. Kita terangkan dia. Kita naik. Kita pusing ke atas. Pusing ke atas, ye ye, pusing atas. Pusing masuk ke dalam. Apa jadi? Tengok. Kita naik atas, terus ke atas. Kita kecilkan sedikit, kita pakai scale. Kita off file, kita naik ke atas. Atas kepala bana. Atas kepala bana. Kita on. Okay. So mungkin kita tukar kepada glossy. Macam mana dengan glossy? Specular. Tak best. Diffuse. Kita pakai cap. Kita pakai fillet cap. Tak boleh. Kita pakai fillet. Kita pakai cap. Kita tukar kepada tukar-tukar bila nak siap. Glossy. Kita pakai octane render. Octane render. Kita render. Apabila kita dah tuan render, kita nampak jalan. Tina. Okay. Siap. Fun dia tak cantik. Kita tukar fun lain. Fun nama dia. Tina. Okay. Kita drag ke depan. Teruskan. Ya, cantik. Tina, ada cap. Pakai fillet. Tak boleh lah. Fillet cap. Fillet. Cap. Cap, cap. Kita drag ke depan. Tina. Okay. So kita tengok test. Okay. Kita letak bunga lah ni lah. Letak pokok. Kita pergi. Pergi mana? Kita pergi ke mana? Ke pasar malam. Kita pergi pasar malam. Pasar minggu. Kita pergi kat Qcell. Qcell. Tarik Qcell. Tarik 3D. Kita pergi Qcell. Kita type plan. P-L-A-N-T-S. Plan. Type plan. Kita letak nama. Mana pokok dia? Mungkin pokok ni. Kita pakai 4K. 4K. Kita tekan. Kita pakai satu. Kita pakai load zero lah. Load zero. Kita pakai semua lah. Bump, RO, diffuse, specular. So kita download. Dia dah download. Kita tunggu sekejap. Fun. Fun bla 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 bla. Pakai fun. Kita open file. Kita open file. Kita tekan klik kanan. Kita WinRAW. Kita extract file. Kita pergi download. New folder. Fun. Okay. Jalan.
So kita pergi dekat Cinema 4D. RC i19. Pergi file, kita tekan merge file. Merge file fun. Kita pakai VAR 1. Kita pakai load 0. Kita okey. Nampak? Ah, pokok besar kita pakai 0 lah. Kita masuk, jangan kalut sangat lah. Kita scale file, kita pakai maybe 49. Kita copy paste, copy paste, kita copy paste, kita rotate, kita rotate the object. What happened? Rotate object masuk ke, tak nampak eh? Tak apa, kita buat dia punya kulit dulu. Obtain material, tekan dua kali, kita pergi tukar kepada glossy, kita pakai diffuse, kita pergi download, kita pergi fan tadi, kita texter, kita pakai atlas. So kita pakai ni punya albedo. Ni albedo. So kita pakai normal. Baik, normal. Kita pakai opacity. Opacity mana opacity? Open. No. Eh? Ni cara-cara buat 3D. Kita padam ini material. So what happened? Kita pakai obtain live view window. Kita tengok. Nampak pokok dia dah lari. Cikkan. Kita masuk drag. Kita perlukan kemahiran membuat video yang terpower di Malaysia. So kita rotate ke depan. Kita rotate ke depan. So like this. So dia punya light agak terang. Like this. Ni. Sini. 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 Dari sini kita kedepankan dia punya, kedepankan dia punya lampu. Nampak? Okey. Kita naik atas lagi. Terus ke atas. Kita tak boleh ya. Terus ke atas, kita tenang. Macam ni. So, kita nak buat macam mana? Kita gunakan power. Power Ranger. Teruskan usaha. Masukkan. Mungkin ada pokok dekat sini. Kan? Tina. Kita drag ke tepi. Tepi. Masuk di sini. Kita pusing. Mungkin kita pakai material lagi lah. Kita pakai specular. Specular. Ni specular tekan. Kita pakai roughness. Mana roughness? Ni roughness. Kita pakai bump. Mana bump? Bump tiada. Pakai bump. Pakai bump. Kita pakai displacement. Displacement. Kita besarkan. Tekan. Masuk. Displacement. Add. Displacement. Kita pakai displacement. Mana displacement? Displacement. ESR. No. Salah. Pakai ni. Open. Pakai no.
the add replacement. The drag masuk. Okey. So texture dia dah banyak. Tadi normal je kan. Pokok dia tak berapa cantik lah. Tak berapa canggih. Apa kita pakai Morgraph. Kita pakai Effector. Kita pakai Random. Ini Random, kita masuk bawah. Kita pakai Effector, kita Parameter, Close Rotation. Kita pakai Close Position, kita pakai Rotation. Kita pakai 15. So, Deformer, kita pakai Object. Pokok dia belum goyang lagi. Kita pakai Random, tukar kepada Turbulent. Nampak pokok dia bergoyang. So pokok dia jauh. Dekat lagi. Where is the tree? Here's tree. Ha? Pokok. Pokok lah dekat batu-batu tu kan. Lepas rumpai tu. Pokok dia. Tina. Texture tak bagus lah. Kita pakai specular. Roundness. Bump. Replacement. Kita pakai bump lah. Okay, cukup. Kita tolak ke atas. Ikut. Kita pakai kod naik ke atas. Hati panas, tolak depan. Tolak. Ke depan, tolak. Cahaya tak kena. Okey? Tak okey, bos. Jangan macam tu. Ha? Fahamlah. Kita rotate ke atas. Naik. Tak best lah dia punya ni. Kita letak sini lah. Sini. Kita drag ke depan. Kita ke bawah. Bawah. Kita kecilkan. Mungkin 2. Kita pakai 2. No. Kita pakai 0.2. Perpuluhan 2. Perpuluhan 2. Okey, kita sini. Lampu dia ni tinggi sangat. Ha. Macam mana nak real? Kita turun bawah. Kanan. Shadow tak betul. Pakai kita close. Pusing. Kita center kat sini. Turun bawah. Tak on. Satu lagi kita tak boleh lah ni. Kita tolak ke depan. Depan pusing. Turun ke bawah. Tekan. Nampaknya kita kena slowkan api dia. Tekan rotate. Turunkan. Okey, kita naikkan suhu matahari. Okey. Okey, kita pakai bump. Bump tak payah pakai lah. Replacement. Kita pakai normal lah. Okey. Okey.
Tina. Kita edit, copy, edit, paste. Kita ke bawah kan. Kita edit, paste. Kita tepikan, kita naik atas. Kita naik atas, kita rotate. Sini. Ni ke bawah, ke atas. Okey. Kita nak tegakkan, tak boleh tegak. Kita light dia. Kita pakai copy lah. Copy, edit, paste. Ni dia punya light. Okey, tak kita pakai double light. Ni gelap sikit, ni terang. So, kita close ke bawah. Kita close ke bawah. Kita tekan ke bawah. Kita rotate. Kita on. Tak real. Lampu ni pada SYZ. Kita pusing. Kita pusing ke tepi. Kita dekat sikit. Oh. Kita dekat kan. Cantik. Oh. Kita salah. Terus. Ni lampu tadi kita pakai camera ability, kita close. Ada shadow kan, nampak? So what? So kita pusing. Pusing. Octane ni ke bawah, light ni ke bawah. Light ke bawah. Ke bawah. No. Ke depan. Ke bawah. Mungkin tak terang ni. Kita reset balik. Reset to default. On. Terang. Terang sikit. Okay, macam ni. Okay, kita pakai reset to default. Pakai scale. Kita kecil kan. Ini satu. Kecil kan. Kecilkan sikit. Hey. Okay. Nampak? Kau nampak ke? Pakai Octane Blender. The Blender. Off frame. Tekan off frame. The save file. Nama file SD55C. Download. Kita save. Suara dah tak. The save file. Kita render. Kita unlock. Okey, siap.
Nanti dah siap render, saya on. Okay, bye.